Tajuk berita, dipecat dari UMNO, Anwar Musa buat keputusan tidak merayu. Kuala Lumpur, bekas Setiausaha Agung UMNO, Tan Sri Anwar Musa menegaskan, beliau tidak akan merayu keputusan UMNO yang memecat keahliannya baru-baru ini. Menurut Anwar, sehingga kini beliau masih tidak tahu sebab-sebab pemecatan itu dilakukan kerana tiada pertuduhan terhadapnya. Atas dasar itu, bekas ahli parlimen Ketera itu menjelaskan, beliau tidak akan mengemukakan rayuan. Saya buat keputusan tidak merayu. Pertama, nak merayu ini, kita kena tahu salah kita, jadi kita nilai betul kita salah atau tidak. Kalau tak salah, kita merayulah atas dasar diri kita tak bersalah. Sehingga hari ini, saya tidak tahu, saya tiada pertuduhan. Tak dipanggil, tak pernah ditanya, tak diminta penjelasan lisan atau bertulis, panggil secara sahabat pun tiada sedangkan dalam itu kawan-kawan saya tapi mereka tidak bertanya apa-apa. Tahu-tahu surat sekeping, pecat. Jadi saya nak rayu macam mana? Jadi saya buat kesimpulan, mereka tidak memerlukan saya dan saya fikir parti UMNO itu besar, tiada saya seorang, UMNO masih ada, kata Anwar. Beliau berkata demikian dalam sidang media khas berkaitan pemecatan keahliannya, di sini, pada Khamis. Dalam masa sama, Anwar berkata, beliau tidak langsung berdendam dengan Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi meskipun sudah dipecat daripada parti itu. Prinsip politik saya, bukan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim saja, saya tidak gaduh dengan siapa-siapa. Sehingga ke hari ini pun, macam dengan Datuk Seri Zahid, sampai sekarang saya berani menegaskan dia kekal kawan saya masih menghormati, saya pun tidak marah, saya tiada dendam. Mungkin itu cara dia takde UMNO, okeylah sebab dia presiden, namun nak gaduh peribadi itu tidak, buat apa nak gaduh peribadi. Apatah lagi saya kini Presiden MN, Muafakat Nasional, yang nak promosikan Love and Respect, jadi saya akan promosikan Love and Respect, ujarnya. Awani sebelum ini melaporkan Anwar dan dua ketua wanita UMNO bahagian Maran dan Arau dilucutkan keahlian. Perkara itu disahkan Setiausaha Agung UMNO, Datuk Seri Ahmad Maslan. Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO melucutkan keahlian terhadap Anwar dan Datin Seri Fatimah Kasim, bekas Ketua Wanita UMNO Maran, dan Datin Seri Syamsiah Yassin, bekas Ketua Wanita UMNO Arau mengikut Fasal 10.6 Perlembagaan UMNO selepas mereka melanggar Fasal 20.9 Perlembagaan UMNO serta perkara berkaitan tata etika ahli. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Awani atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.